Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin meluangkan masa melawat Pusat Pemberian Vaksin PPV AstraZeneca di Universiti Malaya petang tadi. Beliau melihat proses pemberian vaksin kepada penduduk yang berada di sekitar Lembah Klang. Turut sama dalam lawatan tersebut, Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan Khairi Jamaluddin. Tan Sri Muhyiddin mengambil peluang untuk bertemu dan berbual dengan penerima vaksin. Beliau bertanyakan keadaan dan pengalaman yang dilalui mereka sepanjang proses pengambilan vaksin. Tan Sri Muhyiddin menyatakan penerima-penerima vaksin berpuas hati dengan perjalanan proses pemberian vaksin dan menzahirkan rasa terima kasih kepada petugas kesihatan dan juga sukarelawan yang begitu berdedikasi membantu penerima vaksin.